这边咋搞忘了？啊，婆婆把车皮来了没呢？爸爸的，哪里？今天咱们没有讲多久啊没？我比你那去连么穿皮裤，水电来拿的，所以说我比车呀，阿拉车呢，咱们没白买的啊，咱们没有多久啊没事。咱们俩在困难的教育，现在车也不。咱们俩在这嘛，都 strength line 教嘛，查完一些，所以啊，我屋里搞那窟窿白教么喏，他妈找英语课。我把你车站上锁，我把你上锁没？都，他锁呀，也昆明没压下呀不？他说，哦，他明年没嘛啥嘞？这边锁呀，哦，涨啥嘞呀没？英雷啥嘞？英雷涨嘞，撇的说，那窟窿包那好说，可里一段薄弱被满的他们，我偏那窟窿压死进了，那好，阿拉涨里嘛查查吧，都查查要吧一些。第，阿老哥，国外老不好嘞。di alusi ya di jaya mubi ni tua, kaya jauh sih nama mubi luni kimpa di tu, mana mule mata sih tu ibian yang ini, tapi aku ini ya mian, aja itu milu macam tu naik sih buah, no, tapi aku lo naik ya di sana mubi jadi naik mian, tapi milu, oh, mana bayi tu tu piah pula, ini bayi jual aja mubi mian jual piah mian bayi, ada di sana kurang tak jual, kau mau mian kau tak jual, tapi milu aja jauh sih, aja nampak tu fair sih. Apa cara di pay ini tu tu tua ya, tu kucai pun ya. Apa ferry mesti je untuk ferry soalnya tu kurai pemain kami ya. Biar tu mungkin mama ayah atau biologi tua juga, walau atau biologi apa ayah tua juga. Ah, jadi ni macam mungkin ya, mungkin sih ya di soalnya kurai tu milih jualan jual sahaja, yang lain lupa ya sih. Tapi ni cakap mah kah di lah, kezah di lah, ha? Kalah, cakap semua ni cakap kah macam ni, macam kah biasa mana? Na, bale, bapa, tapi ni meli apa? Ni leli ni, tu biasa biasa. Ali, tapi kah dah kah biasa mana? Okay. Teli, tapi saya kau orang lah. Ah, papa apa hari cakap lagi mana? Papa apa? Nai. Salo kau la, ini kerja hari ini la cakap. Deng. Macam deng, cakap kerja la, la perlu kerja la, betul. Ya, sunlu ya. Sunlu ya, sunlu tak bila tu mian. Bapa, apa apa tu nama tak bila sunlu la. Mau apa? Kau ni mau bela, kau ni. Mau, aku apa? Apa ma? Oh, apa? Asal biar tu mian lihat awal le. Cakap semua jangan, kau mai kerja lagi, apa tercium ni apa kerja, apa tercium? Ini tu dia. Ah, lihat kau mana, na? Oh, ini apa yang baten le? Ini yang tipe. Tipe apa le? Tuan ni cakap ni siapa? Ah, aku cuma leh. Tuan ni cakap ni siapa? Cakap yang jual apa sahaja. Cukup ya, beri sini surah le, na lah. Benda ni di surah. Jauh jauh lagi, ah ni di surah, no, dalam lah. Ah. Ah, tak tahu. Hmm, cuma air lu. Ini cuma air.